mendapat bantuan daripada jurulatih gimnastik artistik kebangsaan Natalia Sinkova. Walaupun tidak menetapkan apa-apa sasaran buat Farah Ain, namun jurulatih berusia 3 gimnas negara dapat mengutip lebih daripada 52 mata kerana keputusan itu saya diugut untuk didakwa jika tidak menyertai Perikatan Nasional. Today, that alleged threat became a reality as Syed Saddiq Syed Abdul Rahman claimed trial for the misappropriation. Yang lebih mendalam tapi secara ringkas, saya masuk politik untuk bersihkan politik. Saya ingin membina sebuah negara di mana seluruh rakyat Malaysia tidak kira agama ataupun bangsa bangga untuk memanggil Malaysia sebagai rumahnya dan untuk membinanya bersama. Banyak mereka, dia kepunglah. Bila kepung, alhamdulillah ada pihak polis yang beberapa polis yang berdekatan cepat-cepat berada di sana. Saya punya UTA Saudara Amin pun cuba untuk menenangkan keadaan, tetapi